Kucing. Mana sini hey, kamu nama kamu tiga ni tak daun. Ciumlah daun tu. Dapat. Minta. Hey, tangan tuh sakit. Hey, gimana? Meow. Hey. Ay, masuk malah dia. Meow. Hey. Bunyi. Nyom kamu sini. Op. Eh, itu dia. Thank you.
Geleng. Yang. Hey. Yang. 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 Itu apa? Hey. Hey. Dengar apa kau? Thank you.
Thank you.